Oke. Okay. Oke. Okay. Lagi satu tuh. Ini berkenaan dengan hadiah uang. Oke, okay. Ada kenyataan hadiah uang kan. Dia cakap PAS tidak akan sertai kerajaan perpaduan kerana sudah tidak boleh disucikan lagi. Ini berkenaan dengan Perdana Menteri kita mempelawa PAS duduk bersama kerajaan perpaduan. Saya nak beritahu sebenarnya yang perlu disucikan tu ialah PAS. Sebab hari ini mahkamah sudah mengesahkan PAS ialah parti rasuah. PAS parti rasuah. PAS parti rasuah. PAS bukan setakat makan rasuah, bukan setakat makan duit haram, tapi dia merasuah pengundi skala besar. Dan Haji Adi sendiri pun selamat kerana orang tua tu yang wallahi saya undi PAS melarikan diri daripada menjadi saksi. Dia hilang. Kalau dia ada, dengan Haji Adi sekalipun akan diisytiharkan oleh mahkamah sebagai perasuah. Hari ini Kuala Terengganu dan Kemaman terpaksa buat pilihan raya semula. Walaupun potensi untuk PAS menang balik itu tinggi eh? Sebab sistem undang-undang kita ni pun kadang-kadang ialah undang-undang manusia perlu dibetulkan. Sepatutnya parti yang dah terang-terang dia dapati bersalah merasuah pengundi tak boleh bertanding kurang-kurang pun untuk satu penggal eh? Sama juga dengan orang yang bagi rasuah tu, calon tu tak boleh bertanding balik. Tapi kalau tengah tu kita tengok eh? Dia boleh bertanding balik. Lebih baik tak payah bawa benda ni ke mahkamah, membazir masa eh? Benda ni, sistem kita ni kena dibetulkan. Mungkin boleh diusulkan sepatutnya ha. Dan kalau kita tengoklah sifat lebay bernama Haji Adi ni, memang dia ni hipokrit, munafik eh? Munafik semunafiknya. Kenapa saya kata ni? Sebab dalil ni terlalu banyak. Bila dia mulakan nak bekerjasama dengan DAP, segala apa dalil yang keluar daripada mulut dia semuanya menghalalkan kerjasama dengan DAP eh? Bila dia nak bekerjasama dengan UMNO eh? Masa kita tanda tangan piagam muafakat nasional tu pada ketika itu, Dato' Zahid sudah pun didakwa di mahkamah. Tak ada pun dia cakap UMNO ni keruh eh? Tak ada pun dia cakap UMNO ni kita tak ada kerjasama dengan UMNO kerana UMNO ni dalam dia ada orang yang kluster mahkamah. Eh, dia lupa ke hari ni manusia bernama Muhyiddin Yassin tu kluster mahkamah, dia angkat jadi pengerusi Perikatan Nasional. Tak kebangang ni eh? Dia cakap tu tengoklah dulu eh? Hamzah Zainuddin tu anak dia curi apa ni, minyak eh? Simpan minyak yang sepatutnya rakyat nikmati eh? Dia sedar tak siapa keliling dia sekarang ni eh? Wan Jana Wan Wibawa ha. Dia sedar tak itu kluster Jana Wibawa. Belum lagi dia sendiri pun didakwa. Belum lagi Azmin Ali didakwa. Belum lagi Anwar Musa didakwa. Belum lagi Syedah Kasim didakwa eh? Ini semua kluster mahkamah eh? Bila dia tiba-tiba kata UMNO ni keruh? Bila mana dia datang jumpa Dato' Zahid sebelum pilihan raya umum ke-15 nak kerjasama dengan UMNO? Dato' Zahid kata boleh dengan syarat. Syaratnya dia kena mufarakah, dia kena putuskan hubungan bersatu dengan suami baru dia bersatu. Sebab dia dah kahwin dengan kita dulu, lepas tu dia boleh kahwin lagi, dia boleh curah kan? Dulu saya marah juga bila Tengku Razali kata PAS ni pelacur kan? Saya cakap tak patut cakap macam tu. Sekarang bila tengok perangai Haji Adi ni, baru saya faham macam mana boleh keluar perkataan pelacur daripada mulut Kuli. Baru kita faham macam mana kuli marah kan? Sebab ini realiti eh? Sama juga dulu, kita jangan lupa bila dia berkawan dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim, macam-macam eh? Disebut untuk menghalalkan kerjasama dia dengan Dato' Sri Anwar.
Tapi sekarang ni dia tuduh PMX. Betul tak? Inilah manusia bernama Haji Ali. Dia punya dalil, boleh berubah. Dia boleh speed ikut kehendak dan suka hati dia sendiri. So bagi saya, sampah masyarakat macam Haji Ali ni, kita jangan kisah sangatlah. Apa dia nak cakap, kita peduli kan. Okay? Okay, Tok. Ini pas juga tu eh. Takiuddin juga, dia menyatakan yang PAS dan PN ni perlu bersedia mengambil alih kerajaan pusat dalam tempoh masa terdekat. Yeah. Sebab dia cakap kerajaan sekarang ni tak boleh tangani isu rakyat dan sebagainya. So dia ambil alih pusat di Naru sudah lah. Ambil alih kerajaan pusat. Sampai bila dia nak bodohkan rakyat Malaysia ni? Okay? Okay. So, bagi saya, way forward, suka tak suka kita kena terima hakikat. Parti politik Melayu saja tanpa sokongan bukan Melayu tak boleh perintah Malaysia dengan stabil. Bukti dia jelas. Bukti dia, kalau itu hari tidak ada Akhbar Lompat Parti, Muhyiddin sudah jadi Perdana Menteri dengan hanya 115 kursi dengan mencuri 10 orang daripada UMNO dan menipu kawan-kawan GPS. Adakah 115 kursi kalau berjaya lah itu hari adalah satu kerajaan yang stabil? Tak stabil. Dulu Muhyiddin jadi Perdana Menteri pun 114 kursi, stabil lah? Tak stabil. 6 orang daripada UMNO tarik sokongan, hilang kursi Perdana Menteri. Sama juga Ismail Sabri. Bila dia ambil alih pun, dia pun ada 114 kursi. Dia pun terpaksa ikut kehendak kita. Tak stabil. Jadi suka tak suka, kita kena terima hakikat. Rakyat Malaysia hari ini bukan Melayu. Khususnya orang Cina. 97% bersama dengan DAP. Jadi kita hari ini bersama dengan DAP dan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan hari ini berjaya garner the support of non-Malays. 97% of non-Malays. Jadi, bila kita mendapat sokongan 97% bukan Melayu, kalau tengok diukur di pelanggan, kita ada lebih kurang 52%. Dah meningkat. Berbanding dengan pilihan raya umum ke 15 tu lebih kurang dalam 33%. Campur dengan 11% lebih yang diperolehi oleh Pakatan Harapan, mungkin ada 44. Di pelanggan dah naik kepada 52% Melayu bersama dengan kita. Dan ini kita boleh ukur sebagai Okay. Saya tertarik bila Presiden cakap macam ni. Tapi bila mana nanti UMNO akan ada pemilihan parti dan sebagainya kan, dan jawatan presiden ni ditukar kepada orang lain, adakah perjalanan kerajaan perpaduan tu seiring? Kita tak payah bazir masa untuk fikir benda ni, sebab tidak ada pemilihan presiden sampai selesai pilihan raya. Selesai PRU 16? Tak ada. Okay. Itu sudah termaktub dalam perlembagaan UMNO sudah dipindah. Tidak ada pemilihan sehingga 6 bulan dalam tempoh 6 bulan selepas pilihan raya umum ke 16. Tak ada pilihan raya pemilihan UMNO. So apa kita nak pening pula? Jadi bermakna Dato' Sri Zahid akan jadi Presiden UMNO ketika kita berhadapan dengan pemilihan pilihan raya UMNO yang ke pilihan raya umum yang ke 16. Kecuali kalau Dato' Zahid letak jawatan, mungkin timbalan ambil alih ke. Okay? Okay, so